Hello， 同学们，你们好。今天我们会上数学课。Hari ini kita akan belajar matematik。今天我们会学十以内的加法。Hari ini kita akan belajar operasi tambah dalam lingkungan sepuluh。在我们开始之前，我们先复习数字。一至十 ，sebelum kita mula kita ulang kaji dulu nombor satu hingga sepuluh. 一 satu, 一 一 satu. 二 dua, 一 二 二 dua.三 tiga, 一二三三 tiga, 四 empat, 一二三四四 empat, 五 lima,一二三四五五 lima 六 enam 一二三四五六六 enam七 tujuh 一二三四五六七七 tujuh 八 lapan 一二三四五六七八八拉半九 sembilan 一二三四五六七八九九sembilan 十 sepuluh 一二三四五六七八九十十 sepuluh好，同学们，现在我们要一起做练习。我们要做十以内的加法的练习。Baiklah, murid-murid, sekarang kita nak buat latihan operasi tambah dalam lingkungan sepuluh. 好，那我们开始喽。Mari kita mula. 现在我们一起来看这个题目。Mari kita lihat soalan ini.我们一起来读 ，Mari kita baca 二加三等于多少？好，我们一起回答。首先呢，你要圈出比较大的数字 ，pertama sekali kamu perlu bulatkan nombor yang lebih besar。好，你找出哪一个数字比较大 ？nombor mana yang lebih besar？ 二还是三呢？二还是三？来，我们一起看。对了，三比较大 ，tiga lebih besar， 三比较大。然后你把它圈起来 ，bulatkan， nombor yang lebih besar。然后你用手指拿出比较小的数字 ，lepas itu gunakan jari untuk tunjuk nombor yang lebih kecil， 二比较小对吗 ？nombor dua lebih kecil kan， 所以你用手指比二出来，拿两个手指出来了。Jadi kamu keluarkan dua jari. Okay.
然后你先把比较大的数字念出来 sebutkan nombor yang lebih besar dahulu 啊，三比较大 nombor tiga lebih besar 所以你把它念出来先 jadi kamu sebutkan nombor tiga dulu 啊，把三念出来先 sebutkan tiga 三然后你就继续数比出来的手指 Kamu teruskan membilang jari yang ditunjukkan 三然后三过后是什么号码三过后是什么数字呢 Selepas nombor tiga nombor apa 三四五所以答案就是五 Jadi jawapan ialah lima Kamu teruskan membilang jari yang ditunjukkan San, si, u, tiga, empat, lima So, jawapan itu adalah u, jawapan ialah lima Baik, sekarang kita akan melihat tema ini Mari kita baca Mari kita baca soalan Er, jia, ling, denyu, duo shao Baik, kita akan melakukan第一呢，你要先圈出比较大的数字 ，kamu perlu bulatkan nombor yang lebih besar dahulu。二还是零比较大呢 ？mana satu nombor lebih besar？ 二还是零呢？对了，二比较大 ，nombor dua lebih besar， 所以你把它圈起来 ，jadi kamu bulatkan。然后呢，你用手指拿出比较小的数字 ，gunakan jari untuk tunjuk nombor yang lebih kecil。OK， 这边呢零比较小 ，kosong lebih kecil kan？ 所以你比出零 ，kamu tunjukkan kosong零，没有东西 ，tak ada apa-apa零。然后你先把比较大的数字念出来 ，sebutkan nombor yang lebih besar dahulu。二比较大 ，nombor dua lebih besar kan， 所以你先把二念出来 ，jadi kamu sebutkan nombor dua dahulu， 然后继续数比出来的手指 ，teruskan membilang， 二过后是什么号码呢 ？lepas dua nombor apa？ 能够数吗 ？boleh kira ka？ 不能，因为这边是零 ，sebab sini adalah kosong， 没有，所以。还是一样二 jadi masih lagi dua 所以答案就是二 jawapan ialah dua masih sama dua sebab sini kosong 这边没有东西零好现在我们看下一题 mari kita lihat soalan seterusnya 我们一起读五加二等于多少好我们一起来做好一样的我们圈出比较大的数字 kita bulatkan nombor yang lebih besar 五还是二比较大呢 nombor lima atau dua lebih besar 哪一个呢 nombor mana satu 对了五比较大 lima lebih besar 所以把它圈起来 bulatkan nombor lima 然后呢你用手指拿出比较小的数字 gunakan jari untuk tunjuk nombor yang lebih kecil 所以这边是二比较小对吗 nombor dua lebih kecil 所以你比出二、啊、拿出两个手指出来 kamu tunjuk dua jari sini 然后你先把比较大的数字念出来 sebutkan nombor yang lebih besar、啊、这边是五比较大 lima lebih besar jadi kamu sebut lima dulu 你先讲五出来 OK 先念五出来五过后是什么呢然后你就继续数出来 jadi kamu terus membilang 五过后是什么号码 selepas lima ialah nombor apa 五六七所以答案是七 jawapan ialah tujuh sebab kamu bilang dari nombor lima lima enam tujuh so is qi tujuh 答案是七好现在我们看这一题 mari kita lihat soalan ini
好，我们一起读 Mari kita baca 七加三等于多少？好，我们一起来回答。一样的，我们先圈出比较大的数字 kita bulatkan nombor yang lebih besar。这边是哪一个数字比较大呢 ？Nombor mana yang lebih besar？ 七还是三呢？对了，是七比较大 ，nombor tujuh lebih besar。所以我们把七圈起来 ，bulatkan nombor tujuh。然后用手指拿出比较小的数字 ，gunakan jari untuk tunjuk nombor yang lebih kecil。这边是三比较小，所以我们比三出来，拿出三根手指。Kamu lihat sini nombor yang kecil ialah tiga kan? Jadi kamu keluarkan tiga jari sini, tunjuk tiga jari. 然后你就把比较大的数字念出来， kamu sebutkan nombor yang lebih besar dulu. 七比较大， tujuh lebih besar, jadi kamu sebut tujuh dulu. 你先念七出来，七，然后继续数比出来的手指， kamu terus membilang jari yang ditunjukkan. 七过后是什么数字呢？ Selepas tujuh nombor apa? 七八九十，所以答案是 jadi jawapan yang lah 十，七加三等于十。好，我们再看这一题， mari kita lihat soalan ini， 我们一起读， mari kita baca 二加七等于多少？好，第一个我们先做什么？我们要把大的数字圈起来。Kita nak bulatkan nombor yang lebih besar dahulu. 二还是七比较大呢？ Dua atau tujuh lebih besar? 哪一个呢？把它圈起来， kamu bulatkan. 对了，七比较大， tujuh lebih besar. Jadi kamu bulatkan tujuh, 把七圈起来。然后你用手指拿出比较小的数字 gunakan jari untuk tunjuk nombor yang lebih kecil. 这里是二比较小，所以你拿出两个手指，你比二出来。Sini ialah nombor dua lebih kecil, jadi kamu keluarkan dua jari. 然后你要把比较大的数字先念出来， kamu sebutkan nombor yang lebih besar dahulu.所以七是比较大的 ，tujuh lebih besar， 所以你先念七出来啊。你 kamu sebutkan nombor tujuh dulu， 然后你就继续数比出来的手指 ，teruskan membilang。啊，七过后，七过后是什么数目呢？数字呢 ？Selepas nombor tujuh ialah nombor apa？ 七过后是八，然后。九，所以答案是九。Jawapan ialah九sembilan. 二加七等于九。好，现在我们来看这个题目。Mari kita lihat soalan ini. 好，我们先读这个题目。四加四等于多少？好，我们一起做。第一呢，你要先圈出比较大的数字， kamu perlu bulatkan nombor yang lebih besar dahulu。 好，这边是四，这边也是四，两个都是四， sini empat, sini pun empat, nombor yang sama, 哪一个比较大呢？ mana satu nombor yang lebih besar? 答案是一样的， jawapan ialah sama。Salah satu kamu boleh bulatkan, 其中一个你把它圈起来就好了。Kamu hanya perlu bulatkan salah satu sahaja. 所以我们就把这一个四圈起来， kamu bulatkan nombor empat ini. 然后呢，你用手指拿出比较小的数字， gunakan jari untuk tunjuk nombor yang lebih kecil. 所以四呢？这里是四，心里empat，所以你就比四出来， kamu keluarkan empat jari dan tunjukkan empat jari。
然后你先把比较大的数字念出来 kamu sebutkan nombor yang besar 这里都是一样的 yang sama 所以我们就先把四、啊、这边念出来 kamu sebutkan empat dulu 四、啊、然后你就继续数比出来的手指 dan kamu terus membilang jari yang ditunjukkan OK 四过后是什么数字呢 selepas nombor 4 nombor apa 四过后是五六七八所以答案是八 jawapan ialah 8 四加四等于八好现在我们看最后一题了 Mari kita lihat soalan yang terakhir 好我们一起读一加八等于多少呢好我们一起来回答这个问题还是一样你要圈出比较大的数字 bulatkan nombor yang lebih besar 好这边有一这边有八哪一个比较大呢 yang mana lebih besar 八比较大，所以你把八圈起来 ，lapan lebih besar， jadi kamu bulatkan。然后用手指拿出比较小的数字 ，gunakan jari untuk tunjuk nombor yang lebih kecil， 所以一比较小，你比一出来 ，satu lebih kecil， jadi kamu tunjukkan satu jari。然后先把比较大的数字念出来 sebutkan nombor yang lebih besar 8 比较大 8 besar jadi kamu sebut 8 dulu 你先把8念出来记得然后你就继续数比出来的手指 jadi teruskan membilang jari yang ditunjukkan 好8过后是什么数字呢 selepas nombor 8 nombor apa?八，然后就到九 ，selepas lapan ialah nombor sembilan， 所以答案是九 ，jawapan ialah sembilan， 一加八等于九。同学们，你们都很棒哦！接下来老师要你们完成你们的数学练习哦。好，我们下次见，拜。